Cerita. Anu kat mana? Tiba kau nak lagi sekali nak balik. Ceritalah apa lagi? Ni dekat mana? Dekat dalam kereta kau. Yalah di mana? Dekat mana? Dekat Hanyai. Hanyai? Ni kat Hanyai. Seronok tak? Seronok. Apa perasaan anu naik kereta kau? Dekat Langkawi nanti nak naik kereta kau ke tak mau? Nak lagi tengok muka mak. Kan mak tak bagi. Tengok muka mak. Mak tak nak cakap. Tinggi tak noh? Tinggi sangat. Gayak tak? Gayak sikit ada perasaan. Ya. Yeah. Oh, cantik pemandangan. Anu ceritalah sikit kita hari ni kita daripada mana? Anu dah drive berapa lama? Cerita sikit. Dah drive pada Betong sampai Hanyai. Berapa lama? Lama jugaklah. Mana seronok naik Myvi ke naik Land Cruiser? Myvi. Kenapa? Land Cruiser tak best ke? Land Cruiser tapi kurang selesa. Oh, mak siap baca lagi ayat-ayat Quran bagus mak. Macam mana esok nak naik gunung mak cincang dekat Langkawi esok tak tahulah. Ha, mana seronok? Pergi Vietnam dekat Sapa dengan Hanyai mana seronok? Vietnam. Vietnam. Kenapa? Sebab Vietnam salji ke? Oh iya ke? Jadi kita nak turun ke bawah. Tengok pemandangan di sekitar Hanyai, semua boleh nampak lah. Okey, tu nampak masjid dia, apa semua. Ada patung. Patung tu mau cerita. Anu agak-agak berapa tinggi ni? 20. Berapa? 20. Mana 20? Tinggi tu Anu. Oh. 100. Oh, mak, tak cakap mak? No comment. No. Apa? Okey. Seronok dah. Seronok. Lepas ni kita nak pergi mana? Floating market. Ha, makan. Ha. Tunggu Anu kat floating market. Assalamualaikum. Ada dekat cable car. Buat apa? Tengah naik cable car takut. Yeah, seronok tak? Macam tak seronok sangat. Kenapa? Gaya. Oh, apa? Bawa apa? Dia menang. Okay. Cepah. Oh cepah. Apa tu? Gayat ke? Takut. Ha? Allah. Ano tengok gerak ano. Tadi nak sangat naik. Entah. Alamak. Gerak go. Okey ano, macam mana ano? Seronok tak? Seronok. Duduk balik tu. Oh. Hmm? Seronok. Kenapa mok muka tu? Gayat. Gayat. Takut jatuh. Ni kawan kita daripada Thailand. Hello. Hai. Kabel Hanyai kabel kah? I don't know how berapa tinggi dia. Agak gayat. Kiano, okay, macam mana gayat dah noh? Gayat sikit. Seronok tak? Seronok. Oh, bestnya kata. Mak gayatlah mak kata. Kita rongin. Okey, jumpa lagi. Om. Ya salam.